Hi guys, welcome back to Bull Gadget. Jadi, kita dah berada di pertengahan tahun 2021 dan dah banyak smartphone yang dikeluarkan. So, ini dia 5 phone terbaik untuk bawah RM1000. Dan macam biasa dekat channel Bull Gadget, aku akan buat ranking daripada tempat kelima hingga tempat pertama mengikut pilihan aku sendirilah. Video ni tak ada dibayar mana-mana pihak. Ni yang memang, korang tahulah yang mana dah follow channel Bull Gadget, aku akan buat ranking mengikut pilihan aku sendirilah. Dan bercakap pasal harga bawah RM1,000 ni, dalam kepala otak aku ni cuma ada dua brand je, Xiaomi dan juga Realme. Aku rasa dua brand tu je yang mampu bagi kita harga bawah RM1,000 tapi spesifikasi yang menarik. So jangan pelik lah kenapa dalam top 5 untuk bawah RM1,000 ni dua brand ni je yang ada. Dan untuk harga yang aku akan tunjuk nanti adalah aku akan ikut harga daripada Shopee lah, bukan harga yang official, harga yang masa dia belum lancar tu, tak. Aku akan ikut harga semasa mengikut harga Shopee. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita mulakan dengan tempat yang kelima. Tempat kelima ialah Realme Narzo 20 Pro. So Narzo ni adalah sub-brand daripada Realme dan dia punya harga tu akan meleset murah sikit lah daripada Realme punya line up. Antara kelebihan phone ni ialah dia menggunakan chipset gaming daripada Mediatek, which is Helio G95, RAM dia 8GB dan internal storage 128GB. Phone ni dia punya performance padu, nak main game yang berat tak ada masalah. RAM yang ditawarkan pun dah sangat memadai, 8GB. Jadi untuk buat daily use ataupun untuk buat main game, phone ni dah cukup okey dah dia punya performance. Kamera dia ada 4, 48MP kamera utama, 8MP kamera ultra wide, 2MP kamera makro dan 2MP untuk kamera depth. Selfie dia 16MP. Hasil dia bagi aku dah cukup bagus. Warna yang dihasilkan ni cantik dan detail dia tajam. Cuma untuk ultrawide ni dia kurang sikit lah, sebab nampak banyak juga distortion dekat kamera ultrawide ni. Tapi kamera dia overall okey dan rakaman video pun pada tahap yang memuaskan lah. Skrin dia IPS LCD yang beresolusi Full HD+, 1080p. Yup, hanya menggunakan IPS LCD tapi dah support 90Hz refresh rate. Dan warna yang dipaparkan pun cukup vibrant dan pop up. Dan ada satu part ni yang mana susah nak dapat dekat phone bawah RM1,000 maupun bawah RM2,000. Yang mana dia punya pengecasan sepantas 65W. Memang laju gila babe, 65W tu. Memang tak boleh buat bincang lah. Dan saiz bateri dia pun dah cukup memadai, which is 4,500mAh. Jadi harga dia sekarang boleh dapat dalam RM899 sahaja. Tempat yang keempat ialah Poco X3 NFC. So phone ni agak panas jugalah masa mula-mula dia keluar, yang mana dia jadi phone pertama yang menggunakan 120Hz refresh rate bawah RM1,000. Memang gempak gila lah masa tu. Lepas tu, lepas je Poco X3 NFC ni, dia dah mula meleret lah dekat phone-phone lain, phone-phone bawah RM1,000 yang gunakan 120Hz refresh rate. Dan sekarang ni sampai ada yang gunakan skrin AMOLED 120Hz refresh rate untuk bawah RM1,000. Tak apa, itu nantilah. So Poco X3 NFC ni gunakan chipset Snapdragon 732G, RAM dia 6GB dan storage 64 atau 128GB. Kalau tengok spesifikasi enjin dia ni memang padu. Nak buat apa saja kerja dekat phone ni akan rasa lancar je. Dan chipset 732G ni memang powerful lah. Skrin dia padu, 120Hz refresh rate, cuma masih menggunakan IPS LCD. Tapi tak apa, resolusi dia pun dah Full HD+, 1080p. So memang best lah kalau nak tengok konten, nak tengok movie ke, nak tengok YouTube, memang best lah sebab detail dia tajam, warna dia pun okey, warna yang vibrant. Kamera dia ada 4, 64MP untuk kamera utama, 13MP kamera ultrawide, 2MP kamera makro dan 2MP untuk kamera depth. Kamera selfie dia 20MP. So kalau tengok spesifikasi enjin dan spesifikasi kamera ni, dia agak balance jugalah. Dua-dua padu. Dan untuk hasil dia cukup padu. Detail yang sharp, well exposed dan dynamic range yang baik. Apa yang menarik kat kamera ni adalah dia punya kamera ultrawide yang bersaiz 13MP. Rata-rata phone sekelas dengan dia ni hanya bagi 8MP. So dengan 13MP ni, gambar tu akan jadi lebih tajam lah. Bateri dekat handphone ni agak monster juga, 5,160mAh. Jadi no wonder lah kenapa phone tu agak tebal dan dia sedikit bulky lah untuk Poco X3 NFC ni. So dengan bateri sebesar 5,160mAh ni, memang sedap lah untuk lenjan handphone ni sebagai kita punya daily driver ataupun nak lenjan untuk main game lah. Dan dia ada fast charging 33W. Jadi untuk harga dia sekarang boleh dapat dalam RM899 untuk varian yang paling rendah lah, 6GB RAM dan 64GB storage. Dan tempat yang ketiga tak jauh daripada Poco X3 NFC tadi, which is Poco X3 Pro. Baiklah, jangan tersilap di antara Poco X3 Pro dan X3 NFC sebab dia punya design ni memang tak ada beza, sama se-GB. Yang beza dia ialah spesifikasi dalaman dia. So, Poco X3 Pro ni gunakan Snapdragon 860, RAM 8GB dan internal storage 128GB. Jadi Snapdragon 860 punya performance ni dia lebih kurang macam Snapdragon 855+, chipset flagship beberapa tahun yang lepas. So untuk dia punya performance tu memang tak ada masalah. Untuk dia punya screen ni dia sama macam dekat Poco X3 NFC yang mana dia menggunakan IPS LCD dan 120Hz refresh rate. Cuma beza dia kali ni dia gunakan Corning Gorilla Glass 6. So dia punya ketahanan tu lebih padulah, lebih tahan berbanding dengan Poco X3 NFC. Dan untuk dia punya quality screen ni lebih kurang sama je macam dekat Poco X3 NFC. Untuk kamera dia, dia ada 4 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 4.8MP kamera utama, 8MP untuk kamera ultra wide, 2MP kamera makro dan 2MP untuk kamera depth. So untuk kamera dia ni, dia downgrade sikit daripada X3 NFC tadi yang mana itu 64MP, tapi dekat X3 Pro 48MP saja. Walaupun saiz megapiksel tu bukan satu ukuran untuk tentukan gambar tu jadi lebih cantik, tapi sedikit sebanyak dia ada jugalah membantu untuk daripada segi detail dan juga ketajaman. Dan bateri dia 5160mAh. Sekali lagi dia sama macam dekat Poco X3 NFC tu. Dan untuk Poco X3 Pro ni pun dia sama juga, dia punya saiz tu agak bulky sebab dia gunakan skrin IPS LCD instead of screen AMOLED lah. So that's why dia punya phone tu agak bulky. Kalau dia guna screen AMOLED, mungkin dia boleh nipiskan sikit dia punya size screen tu. So harga yang korang boleh dapatkan dekat handphone ni ialah RM959. Tempat yang keempat ialah Redmi Note 10 Pro. So untuk handphone ni dia macam pisang goreng panas yang mana dia punya stok tu sentiasa habis dan sentiasa gaib. Jadi phone ni gunakan chipset yang sama macam dekat Poco X3 NFC, which is Snapdragon 732G. RAM dia 6 atau 8GB dan internal storage 128GB. Beralih ke skrin dia ni, dia gunakan skrin AMOLED 120Hz refresh rate, resolusi dia Full HD+. So untuk dia punya skrin ni memang tawaran yang paling menarik lah untuk phone di bawah RM1,000. Nak layan movie memang best sebab gunakan skrin AMOLED, dan untuk scrolling pun rasa best dan pantas sebab menggunakan 120Hz refresh rate. Kamera dia pun salah satu selling point dekat iPhone ni. So dia ada 4 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 108MP untuk kamera utama, 8MP kamera ultra wide, 5MP kamera makro dan 2MP kamera depth. Kamera selfie dia 16MP. Untuk hasil dia dah cukup padu. Kamera 108MP ni satu kelebihan lah dekat handphone ni. Warna yang dihasilkan cantik, warna yang vivid, well exposed, dia tak over dan dynamic range yang baik. Cuma untuk ultra wide ni dia tak sebagus macam dekat Poco X3 NFC tadilah. Phone ni gunakan 8MP je, tapi dia punya hasil ni dah cukup baik. Tapi dia punya distortion untuk ultra wide tu masih kelihatan lah. Bateri dia pun monster juga, 5020mAh. Cuma dia punya phone ni dia slim sikit banding dengan Poco punya line up tadilah. Itu sebabkan dia punya skrin ni menggunakan skrin berjenis AMOLED. So dia buatkan phone tu akan jadi lebih slim sikit lah banding dengan skrin IPS LCD tu. Jadi untuk harga handphone ni dia masih sama macam harga official dia, which is RM999 untuk varian 6GB RAM dan 128GB storage. Cuma ada satu masalah sikit dekat dia punya stok tu sebab sentiasa tak ada stok, sentiasa gaib. Tapi aku rasa sekarang dah banyak kot sebab diorang keluarkan untuk yang Mi Fan Festival tu. Baiklah, tempat yang pertama untuk pilihan top 5 bawah RM1,000 kali ni ialah Xiaomi Mi 11 Lite. So kenapa aku pilih Mi 11 Lite ni? Itu disebabkan dia punya saiz ni lebih compact dan dia punya design lebih menarik lah dekat mata aku ni. Dan phone ni serius nipis gila, memang sedap lah untuk pegang satu tangan je. Kalau nak beli handphone tu, aku akan pilih phone yang compact, phone yang senang untuk pegang satu tangan instead of phone yang kedabak lah, phone yang besar. Macam daily driver aku sekarang ni ialah Samsung Z Flip. Sebuah phone yang sangat compact dan minimalis. So mungkin tu sebablah kenapa aku lebih pilih Mi 11 Lite untuk jadikan top 1 instead of Redmi Note 10 Pro. Dan kualiti skrin kat handphone ni aku rasa dia lebih cantik dan lebih cerah. Walaupun 90Hz refresh rate saja, tapi aku rasa skrin kat handphone ni dia lebih smooth berbanding 120Hz dekat Redmi Note 10 Pro tu. Dia guna skrin berjenis AMOLED juga dan resolusi dia Full HD+. Cuma apa yang aku perasan, dia punya kualiti skrin ni lebih baik sedikit lah berbanding dengan Redmi Note 10 Pro. Jangan salah faham, bukan nak kata yang Redmi Note 10 Pro tu dia punya quality screen tak bagus. Bagus, masih bagus sebab yalah bawah 1000 tapi dapat screen AMOLED 120Hz refresh rate. Tapi kalau nak compare dengan Mi 11 Lite ni, dia punya quality tu, itu daripada aku punya mata sendirilah. Dia punya quality tu Mi 11 Lite ni lebih cantik sedikit lah banding dengan Redmi Note 10 Pro. Kamera belakang dia cuma ada 3, 64MP kamera utama, 8MP kamera ultra wide dan 5MP kamera makro. Kamera selfie dia 16MP. Hasil dia lebih kurang sama macam Redmi Note 10 Pro walaupun saiz megapixel yang ni lebih kecil tapi sistem image processing yang sama. So untuk hasil dia cukup cantik, warna yang vibrant dan detail yang tajam. Dan gambar dia well exposed, dia tak over. Untuk spesifikasi enjin dia, dia menggunakan Snapdragon 732G, RAM 8GB dan internal storage 128GB. Sekali lagi, sama macam dekat Redmi Note 10 Pro. Untuk bateri dia, dia cuma berkapasiti 4250 saja. Kecil kalau nak compare dengan Redmi Note 10 Pro yang cecah 5000 tu. Tapi untuk saiz bateri ni, dia lebih kepada penggunaan peribadilah. Macam aku punya daily driver ni, Samsung Z Flip ni, dia punya saiz bateri hanyalah 3300 saja. Tapi untuk penggunaan seharian aku rasa dah cukup lah dengan kapasiti bateri 3300 ni. So dengan 4250 ni bagi aku dah cukup lah untuk kegunaan seharian. Tapi macam aku cakap tadi, ini kegunaan peribadi. Mungkin ada yang tak cukup dan mungkin ada yang cukup. Tapi jangan risau, walaupun bateri dia berkapasiti 4250 je, dia still ada fast charging 33W. Untuk harga dia, dah kurang sikit. Walaupun harga dia tak bawah 1000, tapi lebih sikit lah, 1070 macam tu. Dan aku yakin dalam sebulan 2 ni dia pasti akan turun bawah RM1,000. So guys, nampaknya itu saja 5 phone terbaik untuk bawah RM1,000. Dan perlu diingatkan yang ini adalah pilihan peribadi aku sendiri. And kalau korang rasa yang phone yang korang tengah pakai sekarang tu dah cukup dengan korang punya cara penggunaan tu, dan jangan menyesallah kalau tak ada dalam list ni. Dan kalau rasa video ni bermanfaat, bolehlah share dekat family ataupun kawan-kawan yang tengah nak cari phone bawah RM1,000. So guys, namanya saja video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.